Makluman awal, seorang remaja lelaki berusia 13 tahun ditahan selepas videonya memandu sebuah kereta sejauh kira-kira 4 km tanpa lesen di Jalan Rozan macam bubuk tular di media sosial semalam. Dua individu iaitu ibunya yang berusia lewat 40-an dan rakan suspek turut ditahan bagi membantu siasatan. Polis berjaya menahan suspek bersama ibunya di hadapan flat Taman Macam Bubuk pada hari yang sama. Rakannya berusia 13 tahun yang juga penumpang kenderaan ketika kejadian turut ditahan dan pihak polis masih mengesan rakan-rakan suspek yang lain. Kenderaan milik ibu suspek yang digunakan dalam kejadian terbabit turut disita. Berikut adalah rakaman video di lokasi kejadian. Dalam ini budak semua. Ini kena besar tadi.